dengan serangan, mereka banyak mempersiasakan orang kata peluang untuk mereka menjadikan gol. Contohnya ketika bertemu dengan pasukan Manchester City, saya lihat mereka punya peluang untuk menjadikan gol tapi gagal dikeluarkan oleh Richmond Ankrah. Bergson cuba masuk sekali lagi dalam kawasan kotak penalti, namun Ankrah kali ini lebih cemerlang untuk menidakkan Bergson. Terus Forestieri, cara yang boleh Selangor bagi percubaan on target yang dilakukan oleh kedua pasukan. Kesilapan di situ, Forestieri berjaya merampas. Masih lagi dalam permainan ketika pun beliau mengharapkan, seperti ingin melakukan satu tolakan ke belakang sebenarnya, tapi tidak berjaya daripada Richmond Ankrah, mujur sahaja. Forestieri pula nampaknya diterjah dari belakang oleh Richmond Ankrah yang tidak berpuas hati dengan keputusan yang diberikan pengalih. Tetapi pujian perlu diberikan oleh Forestieri kerana beliau tahu di dalam pemain itu Alif Aikal di separuh masa pertama. Sukar untuk